Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang pelbagai golongan manusia yang nampak kebenaran namun tidak mahu beriman. Dan ini menunjukkan betapa berharganya hidayah kalau diberi oleh Allah kepada orang beriman. Annallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'tid dina illa man ahab. Allah akan beri dunia kepada siapa yang Allah suka dan siapa yang Allah tak suka. Tapi Allah tidak memberikan iman dan agama kecuali kepada siapa yang Allah suka. Demikian sabda Nabi SAW. Mahal ini. Kalau kita punya apa saja yang kita miliki untuk membeli iman, membeli hidayah, tidak mungkin. Ianya adalah satu pilihan dan kehendak Allah mau kasih. Yang tak diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nak cari dimanapun tak akan jumpa. Berapa banyak orang menulis tentang Islam dan kebenaran Islam namun tidak beriman kepada Islam itu sendiri, kepada Nabi yang membawa Islam. Seorang penulis berbicara tentang Nabi Muhammad SAW, seorang yang hebat, seorang berpengaruh, seorang yang jujur, seorang. Ditanya beriman kepadanya? Tidak. Apa sebabnya? Rahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifad wal istifadah wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Pada pembahasan yang lalu dibahaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang golongan orang-orang yang akan dicabut nyawanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui hantaran para malaikat, antara orang-orang yang beriman dan orang-orang yang kufur. Perbezaannya adalah orang-orang kufur, orang-orang kafir, bila tiba ajalnya dan ingin dicabut nyawanya, mereka enggan atau nyawa itu enggan untuk keluar, maka dipaksa. Karena seseorang bila tiba ajal maka tiada akan terlambat walaupun sesaat. Tapi orang-orang yang beriman bila tiba ajalnya dan ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dihantarkan malaikat untuk mencabut nyawanya thayyibin, dalam keadaan baik. Artinya diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tempatnya di syurga, sehingga ketika ajal tiba ia pun terburu-buru untuk keluar dan pergi daripada bumi ini untuk berjumpa dengan Allah. Sesuai dengan sabda Rasulullah, man ahabba liqa Allah ahabballahu liqa'ah wa man kariha liqa Allah karihallahu liqa'ah. Barang siapa yang suka berjumpa dengan Allah, Allah suka berjumpa dengannya. Dan barang siapa yang tidak suka berjumpa dengan Allah, Allah tak suka berjumpa dengannya. Kata Siti Aisyah, wahai Rasulullah, bagaimana orang akan suka jumpa dengan Allah sementara perjumpaan dengan Allah itu melalui kematian dan orang itu takut pada kematian? Kata baginda Rasulullah, orang yang beriman bila tiba ajalnya maka akan ditampakkan kepadanya tempatnya yang baik yang disediakan oleh Allah, maka dia suka jumpa dengan Allah. Disitulah Allah suka jumpa dengan dia. Demikian juga orang yang tidak beriman, bila tiba ajalnya dia nampak tempatnya pada azab, maka dia tak mahu jumpa. Karena dia nampak azab, maka Allah lagi tak mahu jumpa dengannya. Demikian keadaan dan perbezaan antara orang-orang beriman dan sebaliknya bila tiba ajal. Walihada seseorang bila tiba ajalnya ada kadang-kadang keluar keringat pada dahinya. Ianya adalah simbol rasa malu untuk berjumpa dengan Allah, disebabkan oleh kerana Allah tahu apa yang dilakukan olehnya. Rasa malu itu yang menarik, yang menjadi sebab turunnya rahmat dari Allah, sebab dia malu karena kesilapannya, malu karena kekurangan dan aibnya. Disitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan merahmati kepadanya. Kemudian Allah menceritakan tentang golongan orang-orang yang enggan untuk beriman.
Katanya, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah aw ya'tiya amru rabbik. Adakah mereka, ini golongan orang-orang yang degil, yang inat, yang dia enggan untuk beriman walaupun sudah melihat kebenaran, walaupun melihat mukjizah, walaupun mendengar wahyu yang disampaikan oleh Rasul. Hal yanzuruna, mereka masih enggan untuk beriman. Apa yang menghalang mereka untuk beriman? Adakah mereka itu sedang menunggu kematian yang akan tiba kepadanya sehingga dia mati dalam keadaan tidak beriman? Adakah mereka itu yang degil untuk beriman, menunggu datangnya hari kiamat sehingga dibinasakan oleh Allah dalam keadaan ia tidak beriman? Berbicara tentang golongan orang-orang yang degil untuk beriman walaupun nampak dan jelas di hadapannya kebenaran. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang pelbagai golongan manusia yang nampak kebenaran namun tidak mahu beriman. Dan ini menunjukkan betapa berharganya hidayah kalau diberi oleh Allah kepada orang beriman. Innallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'tid dina illa man ahab. Allah akan beri dunia kepada siapa yang Allah suka dan siapa yang Allah tak suka. Tapi Allah tidak memberikan iman dan agama kecuali kepada siapa yang Allah suka. Demikian sabda Nabi SAW. Terdapat beberapa orang seperti kalau sebelum zaman baginda Rasulullah, Fir'aun. Fir'aun ketika diutuskan Nabi Musa dan juga Nabi Harun kepadanya, pelbagai macam mukjizah dilihat oleh Fir'aun. Baik itu tongkat menjadi ular yang ditunjukkan oleh Nabi Musa, enggan untuk beriman. Walaupun Nabi Musa berjaya mengalahkan para penyihir, enggan juga untuk beriman. Nabi Musa tunjukkan tangannya masuk ke dalam bajunya, dikeluarkan nampak cahaya, mukjizah, enggan untuk beriman. Beberapa kali Firaun berjanji kepada Nabi Musa untuk beriman ketika dihantarkan bala, baik itu dihantarkan katak, dihantarkan kutu, dihantarkan darah, dihantarkan belalang. 9 mukjizah ditunjukkan oleh Nabi Musa kepada Firaun satu demi satu. Dihantarkan katak dulu, yakni semua istananya Firaun penuh dengan katak. La haula wala quwwata illa billah. Bilik tidurnya pun juga buka periuk katak semua. La haula wala quwwata illa billah. Tak boleh nak makan, tak boleh nak tidur. Dia kata kepada Nabi Musa, ya Musa, doakan kepada Tuhan kamu supaya diangkat ini. Kalau diangkat aku akan beriman kepada kamu. Kata Firaun. Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat oleh Allah, enggan untuk beriman. Dihantarkan balik darah, macam-macam darah di istananya Firaun. Maka dia beritahu sekali lagi kepada Nabi Musa supaya diangkat ini musibah. Kalau diangkat aku akan beriman. Diangkat oleh Allah, enggan juga untuk beriman. 9 kali ditunjukkan mukjizah oleh Allah melalui Nabi Musa kepada Firaun agar supaya beriman, namun enggan untuk beriman. Bila dia berhasrat untuk beriman, setelah mengejar Nabi Musa di Laut Merah, masuk ke dalam lautan yang terbelah 2. Itu lautan terbelah 2 macam ni. Kata Firaun, ini aku punya kuasa. Maka Nabi Musa sudah melepasi pantai dan ingin pukul balik lautan itu supaya menyatu, agar supaya Firaun tak sampai mengejar kepada Nabi Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, watrukil bahra rahwan innahum jundum mughraqun. Hai Musa, tunggu dulu, jangan pukul itu lautan. Nanti tunggu perintah dari aku. Seperti mana aku perintahkan engkau pukul lautan untuk terbelah, tunggu perintahku juga untuk pukul menyatu. Jangan ikut keputusanmu, aku yang punya kekuasaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuk Firaun sampai yang terakhir tentera Firaun masuk dalam lautan itu, baru diperintahkan laut dipukul oleh Nabi Musa, diperintahkan oleh Allah, barulah tenggelam. Ketika tenggelam, katanya amantu annahu la ilaha
alladzi amanat bihi banu Israel wa ana minal muslimin. Sekarang aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel dan aku adalah orang Islam. Yang tempoh hari Nabi Musa tunjukkan tongkat jadi ular tak mau beriman, tunjukkan tangan keluar cahaya tak mau beriman, 9 kali mukjizat macam-macam tunjukkan tak mau beriman. Sekarang dah nak tenggelam baru aku beriman. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikah, adakah mereka itu untuk beriman menunggu datangnya malaikat untuk mencabut nyawanya baru nak beriman? Tak ada lagi masa untuk beriman, sudah lepas waktunya karena nyawa sudah sampai ke tenggorokan. Faham tom? Ada keadaan orang yang degil untuk beriman. Ada orang yang lebih degil untuk beriman, walaupun nampak juga kebenaran nyata di hadapannya. Ini saya ceritakan supaya kita tahu betapa berharganya hidayah yang Allah kasih kepada kita semua. Iman ini yang kita boleh beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh sholat, boleh percaya kepada Allah, beriman kepada Rasulnya. Mahal ini. Kalau kita punya apa saja yang kita miliki untuk membeli iman, membeli hidayah, tidak mungkin. Ianya adalah satu pilihan dan kehendak Allah mau kasih. Yang tak diberi oleh Allah Subhanahu wa taala nak cari dimanapun tak akan jumpa. Berapa banyak orang menulis tentang Islam dan kebenaran Islam namun tidak beriman kepada Islam itu sendiri, kepada Nabi yang membawa Islam. Seorang penulis berbicara tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang yang hebat, seorang berpengaruh, seorang yang jujur, seorang. Ditanya beriman kepadanya? Tidak. Apa sebabnya? Belum lagi sampai kepada qanaah, kepuasan dalam hati untuk beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita inilah hidup di zaman Nabi, wala dekat dengan zaman Nabi. Allah kasih kepada kita beriman kepada Nabi walaupun kita tak jumpa. Beriman kepada beliau, sayang kepada beliau walaupun jaraknya 1000 tahun lebih. Mahal ini harganya iman, tak boleh dibeli dengan apapun juga. Kita mesti bersyukur kepada Allah dengan nikmat hidayah. Karena berapa banyak orang diberi hidayah tak mahu terima itu hidayah. Abu Jahal yang daripada masa kecil, masa mudanya Rasulullah, yang melihat Rasulullah seorang yang jujur, hormat kepada Nabi di masa Nabi masih muda, sayang kepada Nabi di masa Nabi masih muda, kenal betul kepada Nabi di masa Nabi masih muda. Ketika Nabi mengisytiharkan kenabiannya, dimusuhi oleh Abu Jahal, walaupun Abu Jahal tahu Nabi itu benar. Ditanya secara private oleh salah seorang kawan rapatnya, katanya mengatakan kepada Abu Jahal, aku tanya kepada engkau tapi aku bersumpah demi Allah Subhanahu wa taala agar supaya engkau jujur dengan jawaban kamu. Katanya, adakah Muhammad itu benar? Kata Abu Jahal mengatakan, kamu dah tanya kepada aku dengan bersumpah, maka jawabannya adalah aku tak boleh tipu. Katanya, ya, dia benar. Lalu kenapa kau perangi dia? Katanya, kami dengan Bani Hashim daripada dulu bersaing. Apa saja dia buat, kami buat juga seperti dia. Tapi ketika ada daripada Bani Hashim yang mengaku menjadi Nabi, kami tak boleh buat mengaku menjadi Nabi. Maka kami perangi dia. Hasad, dengki, benci, tertutup hati untuk beriman, tahu kebenaran itu nyata di hadapan matanya. Tahu apa yang berlaku kepada Abu Jahal ketika terbunuh dalam peperangan Badar. Dia jatuh daripada kudanya, tapi belum lagi mati. Maka didatangi oleh Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud naik di dadanya. Badan Abu Jahal ini besar. Abdullah bin Mas'ud sahabat Nabi tapi yang kecil bentuk badannya, rendah. Maka Abdullah bin Mas'ud naik di atas tubuhnya Abu Jahal. Kata Abu Jahal, laqad irtaqaita marqan 'aliyan ya ruwai al-ghanam. Hai, engkau dah naik di tempat yang tinggi, wahai pengembala kambing yang kecil tubuh badannya. Dia masih sempat nak perli, dah nak mati itu.
masih menghina. Kata limanid dairah, siapa yang menang? Kata Abu Jahal. Ibn Mas'ud mengatakan lillahi wa rasuluh, yang menang Allah dan Rasulnya. Kata Abu Jahal mengatakan, kalau kamu nak bunuh aku, jangan guna pedang kamu. Pedang kamu tak akan boleh untuk penggal kepala aku. Ambil pedang aku di bawah ni dan potong kepala aku daripada sebelah bawah sini. Dia suruh sini, dia potong kepala aku dari bawah ni dan bawa kepala aku kepada Muhammad, bagi tahu kepada dia, aku musuh kepada dia hidup dan mati. Itu Firaun yang mendakwa Tuhan, ketika tenggelam masih mengatakan, aku beriman dengan Tuhan yang disembah oleh Bani Israel, aku pun orang Muslim juga, nak jadi orang Muslim. Abu Lahab, Abu Jahal mengatakan, aku musuh kepada dia hidup dan mati. Oh, ini hati kalau sudah dipenuhi dengan dengki, benci, maka tak ada ubat baginya. Faham tom? Ajal tiba pun juga kepada dia tidak mahu menyadari tentang kebenaran. Dahsyatnya orang yang degil dan betapa berharganya hidayah jika diberi. Hal yang turuna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik. Adakah mereka itu karena kedegilannya tidak mahu beriman sehingga ajal tiba kepada mereka, ataupun kiamat terjadi kepada mereka, menunjukkan betapa degilnya mereka. Sekali lagi ayat ini berbicara tentang mahalnya hidayah dan bahayanya sifat degil. Kadzalika fa'ala alladziina min qablihim, demikian sebelum kamu pun juga wahai orang musyrik Quraisy, sebelum kamu pun punya perangai seperti itu, degil, tak mahu beriman. Wa ma dhalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Wa ma dhalamahumullah, Allah tidak zalim kepada mereka, orang-orang kafir yang enggan untuk beriman. Apa sebabnya? Allah utuskan kepada mereka Rasul, Allah turunkan kepada Rasul wahyu, Allah tunjukkan kepada orang kafir mukjizah, mereka tidak mahu beriman. Dalam hal ini Allah subhanahu wa ta'ala tidak zalim menghukum kepada orang kafir yang tak mahu beriman, disebabkan oleh kerana mereka memilih kufur berbandingkan iman. Adapun Allah mahu mereka beriman, namun kehendak Allah kepada mereka untuk beriman bukan dipaksa, tetapi diberi pilihan. Mahu beriman, ini syurga untuk kamu. Tidak mahu beriman, ini adab untuk kamu. Pilih yang sendiri kamu. Mereka memilih untuk kufur. Adapun Allah menghantarkan Nabi, menghantarkan Rasul, menghantarkan mukjizah, namun mereka enggan juga untuk beriman. Dalam hal ini terlepas daripada sifat zalim pada Allah subhanahu wa ta'ala yang dituduh oleh kaum musyrikin bahwasanya kami tidak beriman karena perbuatannya Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa Allah dipersalahkan? Allah sudah hantarkan Nabi, Allah hantarkan Rasul. Naam, walihada dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surat Al-A'raf, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kami Allah pasti menyoal umat yang kami utus Rasul, Rasulnya pun juga kami soal, supaya tiada sesiapa yang terlepas daripada tanggung jawab di hari kiamat nanti. Masing-masing boleh mengadu kepada Allah, report kepada Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga report mereka akan diletakkan di mahkamahnya Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga Rasul pun juga akan disoal. Kamu dah sampaikan, umat pun juga akan disoal, kenapa kamu tidak beriman setelah kami hantarkan kepada kamu Rasul? Wahakadha, tiada sesiapa yang terlepas daripada soalan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, menimpa kepada mereka atas perbuatan jahat mereka di dunia, dan azab mengelilingi mereka karena mereka mengolok-olok Nabi atau mengolok-olok kebenaran. Dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa mayat-mayat kaum musyrikin diletakkan di satu perigi namanya perigi Badar, diletakkan di situ supaya tak dimakan oleh binatang buas kalau dibiarkan di tengah-tengah padang pasir. Maka baginda berada di mulut perigi dan memanggil masing-masing, ya Aba Jahal, wahai Walid bin Mughirah, ya Utbah, ya Syaibah, panggil satu-satu.
oleh Nabi SAW, hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa faqad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqa. Kamu di dalam situ sudah dapat tak apa yang dijanjikan oleh Allah kepada kamu? Kalau kami sudah dapat yang apa yang Allah janjikan kepada kami, yaitu kemenangan dalam peperangan ini. Kamu yang tidak mau beriman, kamu yang enggan, kamu yang degil, sekarang kamu dapat tak dengan kedegilan kamu itu? Kata baginda Rasulullah. Di sebelah Nabi ada Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, engkau panggil makhluk yang sudah tidak bernyawa. Kata baginda Rasulullah, ya Umar, ma anta bi asma' minhum. Hai Umar, pendengaran kamu tidak lebih tajam daripada mereka yang di bawah itu. Aina Sayyidina Umar itu sebelah Nabi, next Nabi Sayyidina Umar. Mereka orang-orang kafir yang mati itu sudah berada di dalam perigi itu. Sudahlah jaraknya tak lebih dekat daripada Sayyidina Umar. Mereka mati, Sayyidina Umar hidup sebelah Nabi. Dari segi suara, Sayyidina Umar lebih dekat dengan Nabi, tapi dari segi hakikat pendengaran orang yang mati lebih tajam daripada pendengaran orang yang hidup. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, seseorang itu bila diletakkan di kubur dan para orang-orang menghantarkan jenazah itu meninggalkan kubur, yang di dalam boleh mendengarkan langkah kaki mereka meninggalkan kubur. Kata baginda Rasul, langkah kakinya orang yang pergi, yang di dalam boleh dengar. Kita yang berjalan mereka kaki sendiri tak dengar, tapi yang di dalam kubur boleh dengar. Laula an tadafanu la da'autullaha an yusmi'akum adzabal qabri. Kalau bukan oleh kerana kamu saling kubur menguburkan satu dengan yang lain, aku berdoa kepada Allah agar supaya kamu diperdengarkan suara orang diadab dalam kubur. Kalau orang boleh dengar suara orang diadab dalam kubur, tak ada orang pergi kubur. Semua muslimin, mukminin, salihin, tak ada orang berbuat maksiat. Hanya kalau dengar adab orang-orang yang berada di alam kubur, karena dahsyatnya luar biasa. Kalau kamu mendengar, kamu akan pengsan. Kata baginda Rasulullah SAW, dahsyatnya teriakan orang yang berada di dalam kubur kalau diseksa oleh Allah. Semoga Allah lindungi kita daripada adab kubur. Demikian diajarkan oleh Nabi SAW untuk kita berlindung kepada Allah daripada adab kubur. Naam. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.